Hai semua, hari ni saya akan share tutorial stiker comel. Mudah je nak buat stiker ni. Cikgu-cikgu pun mesti happy sebab kita dah boleh cop kerja murid. Ni ialah hasil kerja murid yang telah saya cop. Tengok tu, kerja online pun kita boleh cop kan? Baiklah, untuk hasilkan stiker comel tersebut, kita perlu install 3 aplikasi: Voila, Canva dan Sticker. Untuk Voila tu option. Kalau nak download boleh, tak download pun tak apa. Jom pergi ke langkah 1 menggunakan aplikasi Voila. Tengok tu terus nampak mudah kan? Next, saya akan tunjukkan cara edit menggunakan aplikasi Voila. Okey, kita pergi ke 3D cartoon. Terus je upload gambar yang kita nak. Untuk aplikasi ni, dia ada banyak iklan. Jadi kita kena sabar sikit, okey? Inilah iklan yang saya masukkan tadi tu. Kita tunggu je sampai ada keluar tanda pangkah. Jadi kita boleh pangkah iklan tu untuk kita proceed kerja kita. Okey, macam ni. Saya suka gambar yang nombor 1. Jadi saya akan tekan gambar nombor 1 tu. Dan saya akan screenshot. Okey. Kemudian kita akan pergi ke langkah 2 untuk remove background ataupun padamkan background belakang gambar. Type je dekat Google remove.bg dan ni ialah contoh yang berjaya dihasilkan. Okey, kat sini saya akan tunjukkan tutorial upload image dan hasilnya akan keluar macam ni. Okey, lepas tu kita just download je gambar tersebut, view dan download. Okay, save as image. Seterusnya kita akan pergi ke langkah 3 iaitu edit job di Canva. Ini ialah contoh yang berjaya saya hasilkan. Baiklah, sekarang kita akan pergi ke Canva dan type sahaja stiker. Okay, ada banyak jenis stiker yang boleh kita pilih. Tak kisah pun sebenarnya jenis corak stiker tu sebab kita boleh edit semua. Okay, macam saya pilih corak yang kucing ni. Lepas tu saya akan tukar warna background tu ke warna pink. Baiklah, sekarang saya akan delete semua gambar dan tulisan. Sekarang saya akan pilih circle. Saya type circle. Okey, dan saya akan tampal di situ. Warna pun boleh ubah ya, jadi saya akan tukarkan ke warna lain. Untuk bulatan di tengah ni, sebaiknya jangan buat warna putih ya, sebab nanti kita nak remove background, takut background tu akan terdelete sekali. Circle putih tu kejap lagi saya tukar. Sekarang saya akan buat wording untuk cop comel saya. Okey, untuk kali ni saya akan tulis English class with teacher Nisa. Baiklah, sekarang saya akan melengkungkan tulisan tu supaya ia mengikut bulatan yang setelah saya buat tadi tu. Okey, untuk buat tulisan melengkung, kita pergi kepada effects dan tekan curves. Di sini kita boleh adjust ya kadar kemelengkungan tu macam mana. Okey. Nak besar ke, nak bulat kecil ke, ikut cita rasa masing-masing. Alright, sekarang saya akan buat perkara yang sama untuk wording di bawah. Saya akan tulis teacher Nisa. Tulisan pun kita boleh ubah ya, ikut masing-masing. Okey, tadi tu saya pilih tulisan Bobby Jones. Baiklah, sekarang ni saya nak cari stiker comel untuk diletakkan pada cop saya. Okey, just type je cute sticker. Ada macam-macam gambar yang menarik. Okey, sekarang ni saya nak pilih stiker star tu. Jadi saya akan letakkan di ruang kosong cop saya. Okey, untuk duplicate dia, just tekan je duplicate. Nanti dia akan hasilkan gambar dan saiz yang sama. Baiklah, seterusnya saya akan
masukkan gambar yang telah saya edit background tadi tu. Okey, lepas tu saya nak tukar warna circle sebab macam saya cakap tadi, kalau warna circle tu putih nanti dia akan terpadam belakang tu. Jadi saya kena letak warna sikit. Next, saya akan edit gambar tu atas sikit sebab bawah tu saya nak letak tulisan kejap lagi. Okay, so sekarang ni kita ambil teks. Ambil je tulisan yang warna biru tu. Okay, kita delete elemen dulu. Baiklah, lepas tu saya akan tulis scene. Okay, perkataan yang tak nak tu saya akan delete. Okay, saya akan letak ke tepi sikit sebab lepas ni saya nak letak stiker tick. Okay. Baiklah, sekarang kita pergi ke elements and type je tick. T-I-C-K. Okay, akan ada macam-macam gambar yang keluar. Jadi kita tekan grafik. Okay, jadi saya tengah nak pilih stiker yang saya rasa cantik. Okey, saya pilih stiker tick yang ni dan saya akan ubah warna dia. Sebab kalau saya buat warna yang sama nanti tak nampak pula. Baiklah, sekarang stiker dah siap. Jika anda nak buat stiker dalam bentuk petak, abaikan step yang seterusnya ini. Tapi jika anda nak buat stiker dalam bentuk bulatan, jom follow langkah yang ketiga. Untuk langkah yang ketiga ni sama juga macam tadi, guna aplikasi remove.bg untuk delete background. Lepas tu jangan lupa save, okey? Dan ini ialah contoh hasil yang telah saya buat. Next ialah langkah 4. Untuk langkah 4 ni kita akan masukkan stiker comel kita ke dalam WhatsApp menggunakan aplikasi sticker.ly. Okey, jom kita masuk ke apps itu dan kita tekan je button tambah. Okey, jadi kita masukkan stiker kita. Okey, tekan je right lepas tu. Okey, anda boleh tulis nama stiker tersebut. Okey, lepas tu kita jangan lupa untuk add to WhatsApp dan tekan button save. Okey, sekarang ni bila kita tekan di WhatsApp, dah ada pun. Okey, dan kita boleh tekan banyak kali. Next, saya akan tunjuk cara tanda kerja murid. Bila kita tekan je stickers, automatically akan ada chop kita di situ. Okey, just chop je dan tanda kerja murid. Baiklah, ini ialah contoh stickers yang telah saya hasilkan. Anda boleh buat pelbagai lagi seperti good morning, assalamualaikum, terima kasih dan sebagainya. Baiklah, cikgu-cikgu juga boleh follow rakan-rakan guru kita yang turut berkongsi tentang penghasilan stiker comel ini. Jika ada akaun Instagram, bolehlah follow dan tengok. Okey? Baiklah, sampai di sini saja perkongsian saya pada hari ini. Jika suka dengan video ni, jangan lupa tekan button like dan subscribe. Kalau dah berjaya buat nanti, share lah kat komen di bawah. Okey? Jumpa lagi.